Kawan-kawan, saya Tisha, saya tengah main slime. Okey, siapa nak dapat slime macam ni? Ah, saya tolong macam cara lah kan. Ajar cara nak buat macam ni. Let's do it. Okey, jom. Okey, ni slime. Ada slime keras, ada slime soft sangat macam ni. Ada slime jiggly, ada slime clear slime, macam-macam kan. Kalau ni colour, kita letak je sama-sama. Dan ada warna biru, saya ada warna hijau dengan biru. Dan sekarang saya nak buat warna dark blue. Wow, this is my sky blue. You have the white colour and blue colour, and it's mixed. The colour is mixed, and you can see it. Wow. And so, okay, I want to put it here. So, and then take the lead, and take the clear gum. Okay. After that, you take the spoon and kacau. Just like this. Tutup kat tumpah. Okay, you said the baby powder, love, baby powder. Okay, you take this and put it on. Cuma kita letak powder cuma untuk warna lah, untuk warna jadi warna putih dan dijadikan pekat and then dijadikan lumba. Maksudnya, Cinnamon ni memang sok sangat. Ini sabun lah. Dan kacau. Dia jadi macam ni. Saya kacau je. Dia wangi, memang wangi sebab ni kan. Dia dah kering. Kalau ni gaman memang gam kan memang bau. Tak bau sangat. Open. I'm so busy. Okay, let's go. And this is it. Okay, this is it. This is it. Okay, after that, you take the dynamo. The dynamo. Both is color is two, is it? The blue color and purple color. I take the purple color, and I put this. Then macam ni. Cuma sikit lah, tak payah banyak sangat. This. Yeah, it's it. Do that. Kacau. Kalau letak gardenong aja, tidak macam ni. Kalau tengok, kan? Sekejap eh, kacau eh. Wait for a few minutes. Then, after a few minutes. Yeah. After a few minutes, you can see the slime. The slime is completely. Okay. Okay. Yeah. You can see this. Sebelum dekat ni, dah dekat. Mak saya ni lah. Okay, dah. Slide wak ni, kalau tak nak warna-warna ni, boleh main warna putih kalau siapa nak suruh. Dah jadi kalau nak warna-warna letaklah warna. Saya ni mak saya tak nak warna, saya nak letak warna blue.
Sekejapnya saya nak ambil batang. Batang ni, kalau batang banca tu yang ada dalam satu set kan ada satu sudu untuk banca kan. Saya nak ambil warna. Batang. Batang aja. Okey dah. Jom. The outline is this. The banca batang banca. Okay. Angga. Dia boleh tulis dekat sini banca. Adli ikut. Ya, the car, the batang is F. Tak lah. Okay, you can now put it. And then you take the bancho. Okay, Allah. Allah, Allah, Allah. I want you. Okay, ambil lah banyak sikit. Janganlah ni, kedekut sangat kan. Okay, jom letak Tak. Buat macam lipstick lah. Cuma jadi ni. Di kacang memang lambat. Lain semua cepat je. Awak. You're the small attention. You're the for me heart. Boleh. Tengok ni gerhana matahari. Gerhana matahari tengok ni. Nampak. Itu ialah gerhana matahari orang India. Taklah, jom. Jom kacau. Kacau. Tengoklah warnanya. Jangan kerikut sangat. Letaklah warna banyak-banyak sangat Yang kedekut macam mak saya. Okay. Alakamu. Okay, jom. Ya siap. Fokus. Okay. Dah siap ni. You can see the color. It's not bright, it's a lace and okay to the slime. Okay, the warna okay to slime. And dah siap. Okay, saya letak dalam ni. Dah satu penutup. Okay. Dia memang sok sangat. Okay. Famous tau. Saya famous nak buat slime. Saya T. Shantini. Please subscribe. Okay. Tolonglah subscribe and follow in Insta, IG Nagis 8220. Wait. Yeah, this is it. Can see. Yeah. Jangan lupa follow IG Nagis 8220. Slime. Kalau siapa nak slime, tolong WhatsApp saya dalam IG. Message subject saya post kamu, okay? Post. Saya kaya, boleh dah post. Bukalah 50 ringgit pun kan. Okay, jom. Ni dah siap. Bye guys. Please subscribe and follow Hishan.